Jua baru hasrat 40 kaki tangan awam bercuti ke Kota Kinabalu Sabah hujung bulan ini mungkin terpaksa dilupakan gara-gara tempahan tiket penerbangan mereka dibatalkan oleh syarikat penerbangan itu. Alasan diberikan laluan penerbangan dari Johor Bahru ke Kota Kinabalu gulung tikar. Rombongan terbabit membuat tempahan tiket secara online sejak Mac lalu membabitkan kos RM7,000. Namun mereka kecewa pembatalan penerbangan itu menerusi khidmat pesanan ringkas SMS semalam. Apabila dihubungi, kaki tangan syarikat itu memberitahu laluan ke Kota Kinabalu telah ditamatkan. Alasan Firefly, dia cakap dah tak ada lagi penerbangan tu. Pihak kerajaan dah membatalkan penerbangan Firefly di sana. Senang kata, Firefly ni dah tak wujud lagi. Apa yang dimaklumkan pada kami, Firefly ni dah tak wujud lagi. Sekarang ni kami amat kecewa. Amat kecewalah apa yang berlaku ke atas, yang mana melibatkan bukan sahaja diri saya sendiri, melibatkan keluarga dan keluarga-keluarga yang lain. Seramai 40 orang tu, termasuk saya ada bercadang untuk membawa ibu bapa saya yang tak pernah naik kapal terbang. Syarikat terbabit bagaimanapun menawarkan wang mereka dikembalikan. Namun mereka enggan, sebaliknya mahu syarikat itu bertanggungjawab termasuk menyediakan penerbangan syarikat lain. Ini kerana percutian 30 September itu telah dirancang awal termasuk membayar deposit RM13,000 untuk hotel dan pengangkutan. Program